Okay, silent please. Stand by. Action. Saya tak akan sia-siakan filem ini. Saya akan menjadikan ianya sebagai satu mahakarya. Sebagai sebuah filem yang bakal disebut-sebutkan oleh peminat, oleh penggiat filem, oleh sesiapa sekalipun. Dan saya juga akan menjadikan filem ini sebagai satu box office. Itu janji saya. Saya hanya seorang pembikin filem dan saya bukannya moralis. Dan saya berbangga kerana saya mendapat sokongan padu daripada pelakon-pelakon pada masa ini yang hebat lagi sensasi. Dan sekarang sampailah masanya untuk saya memperkenalkan barisan pelakon-pelakon yang membintangi filem Pengantin popular. Mana G ni Amir tak sampai-sampai ni? Alamak, aku dah siap storyboard semalam. Hai.